Baru lagi, Toyota Malaysia ada dedah sebuah crossover EV yang dinamakan sebagai BZ4X dengan jarak pandu sehingga 500 km untuk sekali charge sahaja. Oh, wow, menarik kan? Sebab apa? Sebab sebuah crossover jarak pandu 500 km kira jauh jugalah. Jadi kita nak tahu lebih lagi apa yang ada pada EV BZ4X ini. Dia punya capacity bateri dia, dia pakai 71.4 kWh dan bateri jenis lithium ion. Dan semasa dipratonton kereta tu, ada dua pilihan, sama ada single motor ataupun dual motor. Power output dia macam mana? Dia bagi 204 PS ataupun 201 horsepower ataupun 150 kW dan torque dia, output dia boleh bagi sehingga 266 Newton meter. Jarak pandu saya katakan tadi, dia boleh bagi sampai 500 km. Ini pun dengan ujian WLTP standard. Cuba anda bayang 500 km, kalau saya lah, saya Kuala Terengganu KL 400 lebih je. Jadi tak perlu dah singgah di Temeloh ke apa, sampai KL cocok port dia dan saya boleh pergi dengan Grab ataupun guna apa-apa kemudahan lain. Easy as that lah. Jadi dari segi info pengecasan dia macam mana kan, jangan bimbang, dia bagi dua pilihan sekali. Dia sokong AC charging dan juga sokong juga DC charging. AC charging dengan type 2 connection dia dengan sokongan sehingga 6.6 kW. Untuk DC charging dengan CCS2 connection, dia support sehingga 150 kW. Okey lah, 150 kW tu power jugalah. Okey, dan masa mengecas dia macam mana? Sebab orang akan bimbang kan, sebuah crossover, lepas tu 500 pula tu kilometer, mesti mengecas dia lama. Tak, Toyota claim 0 hingga 80% ambil masa 30 minit sahaja. Itu dalam keadaan state of charge. Kira cepatlah kan. Jadi setelah saya melihat dan mengkaji dan macam-macam, saya tengok features yang ada pada BZ4X ni lebih kurang sama saja pada kereta-kereta Toyota yang lain. Kereta enjin biasa ke, hybrid ke, lebih kurang samalah. Kalau tengok bahagian luaran dia, lampu LED, kemudian dia bagi rim. Rim size 20 inci besar, tapi sebabkan body dia besar, nampak macam kecil rim tu. Tapi body design dia memang nampak futuristik, nampak ke arah EV tu. Okay. Bila masuk bahagian dalam, dia punya screen untuk driver, panel meter tu memang screen 7 inci. Tapi dia punya style tu, dia punya design nampak macam ke arah jet fighter kan, dia punya bila kedudukan kita duduk tu. Kemudian screen bagi tengah 12.3 inci. Apa lagi dia ada? Ada pengecas telefon wireless, seat dia bagi seat leather, seat kulit, kemudian ada power tailgate dan juga lengkap dengan Toyota Safety Sense, ciri keselamatan daripada Toyota, macam ADAS lah, macam style macam tu. Okay? Jadi itu sajalah yang kita boleh tahu setakat ini. Soal harga macam mana? Mungkin orang akan fikir, wey, kereta Toyota kan, lepas tu EV pula tu mesti mahal. Hybrid pun dah mahal, EV lagi lah mahal. Harga tak boleh nak beritahu lagi sebab kereta ni belum lancar lagi. Cuma dipratonton kepada pihak media untuk kita tahu sebesar sedikit dari segi info dia tu, apa yang ada pada crossover EV ini. Cuma saya boleh bagi gambaran kepada anda sebab spek yang dipratonton oleh Toyota Malaysia ni sama dengan spek yang dijual di Indonesia, pasaran Indonesia. Jadi untuk pasaran Indonesia, kereta ini dijual pada harga 1.19 bilion rupiah. Oh, bilion. Bila kita tukar duit Malaysia, sekitar 334,000 ringgit Malaysia. Jadi saya jangka Toyota Malaysia kalau bila dia dah lancar nanti, mungkin dalam tangga 300,000 ke 330,000. Tapi bukankah kereta EV Malaysia ada pengecualian duty import dan juga excise? Sepatutnya lagi murah lah kan. Wah, lebih atau kurang tu tak tahulah, kita jangka kan. Yang tepat, tunggu masa lancar lagi. Lancar bila? Kita jangka dalam tahun ini juga, tahun 2023, tak lama dah. Jadi kalau anda ada bajet untuk sebuah kereta crossover elektrik, anda akan pilih beli crossover hybrid dulu ke ataupun terus langkah ke crossover full electric vehicle? Kalau saya akan pilih hybrid. Sebab apa? Jadi itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Bye-bye.